diberkati. Dan mudah-mudahan alhamdulillah pada pagi ini saya bagi pihak kepada keluarga di Sungai Padang mudah-mudahan kedatangan rombongan daripada mana-mana Banting ke Pahang daripada Muazzam. Jadi pendekkan cerita lah no. Kita terus kepada tujuan kedatangan lah. Jadi kita jumpa lah siapa Kulahara Nalindul getko Numbulo salgeton Miyanam maumul kuro Alam. Settle, alhamdulillah.